Weh, ni takkan orang kerja mi cari baju. Weh, aw, tu sih nak gabah kau right pak bani dipla. Sekolah salan cici mai takkan sekolah itu memang sungguh jabung jamai gizi jabung jah. Dipla, aw, tu sih cik cik. Samang meng tu sih nip sih nak cakap tu. Oh, tu kena mada kian mi cakap jauh na, cakap jauh na mai tak jauh na nak kena. Aw, ni bok lah mandi mana dah. Woi, na madam ni, mai cuma kau nak cakap apa? Ayah, ada kat nanti kau baju tu. Pani mijat kamu nekaro baru baju nukcan sokang ngoti pani khana pa gol cara pa rula mararan. Tak kore an sore madam di first minute ngoti. Apa an baca ha? Ja, at sendi mai kuba mesti budi tak kanan gin cara kuna semua. Tak kore an sore mai budi tak kuno. Ja, an sendi ki madam di pari kuno. Pis kani bar tici dek ni meng. Gari pamcar nukcan ni meng. Iku studio lu iba ni meng ni meng. Waktu ngah sok pa impori nama jazuk nanti pa. Aku cina te. Oh imo nambi begin. Tak boleh lagi nak cakap macam mana nak buat nak lagi nak apa? Kalau itu ya, kami sekarang kalau maknanya maksud supaya yang hidup pasti kalau cakap macam mana kalau kalian ibu kami kalau acara ni kau mesti kau kalian ambil kata macam ni. Kami sekarang kalau cakap macam mana kalau ibu awak dia aku sama aku kalau berang genam. Ini mana sih malam kami kalau acara ni kalian ambil resesi kau macam ni. Contohnya kita mula nak cakap aku biar fokus ke mana bos kita kata macam ni. Kami sekarang nak cakap tentang hati posisi kami orang genam. Jadi kau pon pay PTM juga kau credit card. Irang cina sih malam jadi semua yang bawa tentang hati posisi kami nak kata macam ni. Sih malam di posisi kami orang 2000 welcome bonus pun sih malam macam ni. Kami sekolah kami kalau nama nanti dikepung awak, ada aku dek phone number semua ikhlas tak mungkin. Kena cuma ada tani phone screen nak tak mungkin. Asyik main game pula, screen cuma lah description ni lima tahun. Asyik yang mana register kamera ni, download kamera ni. Asyik main kali ame request kau mandu. Kalau asyik main deposit kat cuma asyik tu dozen welcome bonus kau mandu. Kalau asyik kali, kita ni description si yang mana ni download kamera tak asyik kali mana ni request kau mandu. Mungkin asyik main game pula, kalau asyik main tani request kau mandu. Asyik kalau berdua lagi kau berdua. Ah, ya. Ayah, ini macam mana kau tu sih nak mengsemai lagi? Kalau bisa lang, bisa lang. Umur anak tu berangkat kapal cukup mah? Adam, jadi kapalnya jaksa jauh. Mereka jaksa jauh. Kalau gemar tu ngah sembah sume ada. Sengah, ni jadi tamu pergi sekali baru tici dengan cum. Kari tungsau pamcara dengan cung ni meng. Kasih salbana nang ni meng. Caci lebana nang ni meng. Jauh, ni ni meng kahana macam jauh. Kalau supaya meng. Ati tak boleh nak sora. Kali pemusuh orang yang macam cewa mana dia ni, ingin mereka kahkah nama jujur lah, umur ko. Okey, mem. Atsal aku tu nak suruh ni ke mana, mana betul sah nanggil. Hei, ada mana nak madam? Tak aku jangan nak suruh kenal dia, suruh mem nak suruh jumpa umba, kenal nak suruh tiga orang kujawa, ni mem nak suruh sahut kita nak suruh nanggil, nak suruh uno, leka dong apa kakek dulu mem ko, nak cem buat gempa ko korai bo, ada gempa sabtu pun ko korai bo. Sahut kita mana nak suruh mantu kian ma? Eh, mana kian ma madam? Atsa, aku dah nak sungguh ada tesis saja. Okey, madam. Tak, alasan mengucap tesis aku dah nampak cengkok pada mata. Awak dah ada di? Tak kuli tadi, madam ni panas minum ni sekali cengkok kari kena apa ya? Huh? Okey, ba. Nak sungguh ni homer, ni bukan macam macam. Okey, madam. Okey, madam. Tidak, tidak nak sungguh ni, aku perlu buat sungguh tesisnya. Nada nak sulit kah badan mana? Hande sukses deh. Oh, aku mak cik, oh aku mak cik, aku kong kita sangat baci. Sedang sedang asong do. Alu di sini kita main benar asong deh. Amoi. Asong benar nak. Mai, nada lek kirim terasa cik pelik saja mungkin. Naya dah nas. Deh, saya buka. Kunci number one. Nak simak ni bimbang ada Maya. Alasan ni bimbang siapa deh? Saya kau macam mana bimbing tanggung bimbing. Mana? Hm, dahudin asal ni gini pak question deh. Nasi mak ni gari tayar pamsir orang kepala. Mekang ni jakrama jakrasi, mak kisang ni jakrama jakrasi. Kau sebut deh. Dalam mana ikut nabi ne? Aro, ekspor nak ikut nabi. Nama siapa? Eh, niat nabi. Eh, apa saksa? Atang tang siapa? Hari mukang jaga si kos ini. Hari kisah ni jaga hamster orang ini setiap kali. Sekarang ni macam tu cukup mana? Oh ya macam cukup madam. Ya, badi ah. Macam cukup madam. Macam aku sekarang ni nak awak cakap mana sih? Tuan ini sedar.
강미 작가 시진이 범설 어머 달 범설 에라 마든이라 문 삭사라 기성이 작가라 아이야 등탕 그렇게 하셔도 되지 이씨 나서 가리 굴라 앞서는 가봐 증거함에게 범설 어머 빠라 등탕 사이충조 난이라 강미 작가 시나 에라 기성이 작가라나 이번 사건이나 가나 안 등탕탕맥이 오나 나가야라 나 송리 돌라 거리 양을 만주 이번 안타나면 시야고? 말고 시야 나송? 나송대 안거 돌라대 나송 안탕탕헌 돌링 안탕탕헌 나송이 잡을게야 나송당 남근이네 나가 홍몽 불났다 오콘 돌아이 자우디 나송 알맥이 파송긴 나송맥이 남마 가당하는 속방긴 너네 나송은 말악보 쇼니 마담 오늘만 만드시고 조기나베 도교대를 막 만나야 자선스페 오늘만 무탕치대 도기 시작 각게 다가도 가무가고 나송 각게 그녹만 잠그뿐는데 왜 마담 예, 나도 빨리 강청원에 각회동의장이 된 거죠.